Datuk Janggut Tan Daud Haji Mat Hassan bin Munas dilahirkan pada tahun 1853. Seorang pahlawan Melayu yang menentang campur tangan British di negeri Kelantan pada tahun 1909. Pertempuran pada 24 Mei 1915. Tok Janggut terbunuh dan jenazah beliau dibawa dan dikebumikan berhampiran Sungai Kelantan yang kini dikenali sebagai Kampung Tok Janggut, Pasir Pekan. Selepas Perjanjian Bengkok 1909, British mula membawa pelbagai perubahan khususnya dari segi pentadbiran. Perubahan yang diperkenalkan telah menyentuh kedudukan dan keistimewaan pemimpin tradisional di negeri Kelantan. Antara yang paling sensitif ialah mengenai pengenaan cukai kepala RM1.00 seorang setahun. Pokok buah-buahan 3 sen setahun. Kelapa 3 sen setandan dan sirih 5 sen sejunjung. Kekacauan timbul di Jeram, Pasir Putih pada 29 April 1915 dikenali dengan pengusuh Tok Janggut. Engku Besar tidak lagi berkuasa kerana diambil alih oleh pegawai jajahan yang dilantik oleh British. Keadaan menjadi bertambah buruk apabila Encik Latif, pegawai jajahan yang baru adalah orang luar, menjalankan tugasnya dengan tegas khususnya di dalam hal kutipan cukai. Engku Besar membuat perundingan dengan Haji Mat Hassan bin Munas Tok Janggut, Haji Said, Cik Sahak dan Penghulu Adam, di mana keputusan untuk tidak bekerjasama dengan kerajaan British dicapai. Tok Janggut bersama-sama rakan-rakannya mendapat sokongan sebilangan besar rakyat, dan ini membimbangkan Encik Latif. Pada 29 April 1915, satu pasukan polis diketuai oleh Sarjan Cik Wan bertolak ke kampung Tok Akib dan menemui Tok Janggut. Pergaduhan kecil berlaku di mana Sarjan Cik Wan telah terbunuh. Arahan menangkap Tok Janggut dibuat oleh Encik Latif. Tok Janggut kemudiannya menghimpunkan orang-orangnya menuju ke Pasir Putih. Encik Latif pula telah melarikan diri ke Kota Baru. Perintah menangkap Tok Janggut dikeluarkan. Bantuan tentera dari Singapura dan negeri Melayu bersekutu tiba. Dan pada 6 Mei 1915 berlepas ke Pasir Putih. Serangan ke atas Tok Janggut dilancarkan pada 25 Mei 1915 di Kampung Merbuk dan Kampung Pupuk. Di Kampung Pupuklah Tok Janggut terbunuh dan mayatnya dibawa ke Kota Baru. Setelah digantung beberapa hari, di Padang Ban, Padang Merdeka, mayatnya dikebumikan di Pasir Pekan. Al-Fatihah.